السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آية من كتاب الله تعالى نريد أن تفهموا معناها. Satu ayat yang Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran yang aku ingin supaya kamu fahami maknanya. Ya ayyuhalladzina amanu, ya'ni ya man saddaqtum billahi wa rasulih. Hada makna aman, al-imanu taqdif. Ittaqullah wa kunu ma'al sadiqin. Iman nakhtar man yumasyid dinallahi azza wa jalla. هذه الحياة الدنيا نحن مجهولون أن نختار إماما لنا يصلي بنا الصلاة الصادقة. نريد التاجر الصادق ونريد المهندس الصادق ونريد المعلم الصادق، وكل واحد منا يتقي الله لأن الله سيحاسبه يوم القيامة. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu taqullah, wahai orang-orang beriman, takutlah kamu kepada Allah. Maka orang beriman ialah orang yang menjaga agamanya. Maka aku minta kepada kamu untuk kamu memilih orang yang menjaga agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah orang yang menjaga sesungguh-sungguhnya agamanya. Kalau dia seorang peniaga, dia berniaga dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia seorang pemimpin, dia memimpin rakyat dengan penuh rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia apa sahaja kerjanya, dia mesti mengutamakan ketakwaannya kepada Allah. Kerana apa? Kerana dia akan dihisab oleh Allah Ta'ala pada hari akhirat besok. Ittaqullah yani khafu 'iqabah. Hada ma'na taqwallah. أن خاف عقاب الله وعذابه. وكونوا مع الصادقين. هل يرضى منكم واحد أن يكون مع مسيلمة الكذاب؟ لا، لا نريد أن نكون مع مسيلمة الكذاب. كونوا مع الشيخ أزهر لأنني أزهري. فكلنا ندعو إلى توحيد دين الله. تكفير. Syekh menyebut, tuan-tuan, Allah berfirman, wa kunu ma'as sadiqin, dan hendaklah kamu bersama dengan golongan-golongan yang benar. Golongan-golongan yang benar ialah golongan yang mengesakan Allah, yang mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Golongan-golongan yang benar, mereka yang menjadikan hukum hakam Allah sebagai cara hidup mereka. Maka Syekh sebut, maka aku hari ini bersama dengan golongan-golongan yang benar. Antara golongan yang benar Syekh sebut ialah Ustaz Azhar, tuan-tuan semua. Dan Syekh kata, wa ana azhariyun, dan aku pun azhari juga. Sebab Syekh pernah belajar di Al-Azhar University, tuan-tuan. Maka dia pun Al-Azhari. Maka Alhamdulillah, kita semua berada bersama dengan para alim ulama untuk bersama-sama dengan Islam. Takbir! Ana syaykh sabuni, lakin lastu sabuna lil aidi. Innama ana sabun lil qulub. Syekh menceritakan namanya. Beliau Syekh Sabuni. Tuan-tuan mana sabun kan? Sabun basuh tu. Dia nama Sabuni pasal keturunan dia dulu memang pakar buat sabun. Tapi itu cerita dulu. Aku bukan sabun buat basuh badan, buat basuh tangan, tetapi aku sabun untuk mencuci hati manusia. Takbir! Jika kan wahid yaduhu fiyat lahm akala syai'an mudhina yahtaj ila sabun فلا يتمسح بي لأنني لست صابون للأيدي. Syekh kata kalau kita makan, Syekh kata kalau korang makan, tangan korang kotor, korang jangan pula pergi dekat aku sapu dekat badan aku. Aku bukan sabun untuk basuh tangan ataupun basuh pinggan. Aku sabun untuk membasuh hati manusia. فنحن جميعا نحتاج إلى الاغتسال. نغتسل بالصابون لا بأس. أما أن نتمسح بالصابون فهذا أمر منكر لا يصح. يجب علينا أن نغتسل بالصابون. اللهم طهر قلوبنا من الدنس. Allah Ta'ala, semoga Allah Ta'ala membersihkan hati-hati kita daripada segala kekotoran. Ya, kita gunakan sabun sebagai alat saja, tetapi Allah Ta'ala membersihkan kita segala daripada segala kekotoran. Al-wajibu alayna أن نلتقي إماماً
صالحا نقتدي وراءه يكون هذا الإنسان متقيا لله يخاف عقابه. إذا نحن اخترنا من نحب لا نصلي وراء الأسد أو الضبع أو الذئب يأكلنا، نحن نصلي وراء إمام عادل يخاف من الله عز وجل. Syekh menyebutkan kita wajib memilih pemimpin yang takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta kalau kita nak jadi makmum, kita mesti pilih imam yang beriman betul-betul, imam yang diyakini. Tetapi kita takkan mungkin, tak boleh menjadi makmum kepada orang yang kita tak tahu latar belakang mereka, tak daripada binatang mana, wallahu alam, saya kata tadi. Maka wajib kita pada hari ini memilih pemimpin yang takut Allah Subhanahu Wa Taala, memilih pemimpin yang menjaga agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nahnu nuridu minkum an takunu mujahidin jami'an. Insyaallah. Limadha? لننصر دين الله في هذه الكرة الأرضية، نعيش فوق سطح هذا الكوكب الأرضي، فعلينا أن نخدم الدين بتوحيد رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Syekh meminta kepada kita semua orang-orang muda supaya kita menjadi golongan yang berjuang berjihad di jalan Allah. Boleh ke tak boleh? InsyaAllah kita semua bakal menjadi orang yang berjuang berjihad jalan Allah. Kita berjalan di atas muka bumi dalam keadaan kita meninggikan kalimah La ilaha illallah. Ramai-ramai La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Takbir. رسولنا الكريم الذي نحبه جميعا محمد بن عبد الله قام على هذا الدين لأربع فقط. صاروا 40 اجتمعوا في مكان عظيم في مكة، ثم انتقل إلى المدينة المنورة، وهناك عاهد اليهود ولكنهم نقضوا العهود مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فحاصرهم في خيبر. لما ذهبوا إلى خيبر في حصونهم قال كلمة واحدة: الله أكبر. خربت خيبر. الله أكبر. خربت خيبر. رمي الله أكبر. خربت خيبر. الله أكبر. خربت خيبر. لما سمعوا هذا الدعاء فزعوا، خافوا، ارتعبوا، ألقوا السلاح من أيديهم وقالوا: يا محمد ماذا تريد منا؟ نحن مستعدون لنكون رجالا إن شاء الله، نفتح العالم، نفتح بالعالم بجهادنا. والجهاد ليس إراقة الدماء، إنما هو توحيد الله ونشر هذا النور في الأرض لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. هذه مهمة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يخرجنا. كيف وصل الإسلام إليكم؟ Syekh menceritakan, tuan-tuan, abang, kakak semua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika di Makkah dahulu, ketika Nabi mula-mula berdakwah di Makkah hanya 4-5 orang sahaja, sehinggalah Nabi berhijrah ke Al-Madinatul Munawwarah. Lalu para sahabat semakin hari semakin ramai, umat Islam semakin hari semakin ramai dengan kerja 4 orang yang penuh amanah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam pindah ke Madinah, Nabi membuat perjanjian dengan golongan Yahudi merupakan penduduk di Madinah. Tetapi Yahudi merupakan kaum pengkhianat, kaum yang membohong. Lalu berlakulah peperangan antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan golongan Yahudi di sebuah tempat bernama Khaibar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mengepung Yahudi, Nabi melawakan sama-sama Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kharibat Khaibar. Kharibat Khaibar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kharibat Khaibar. Kharibat Khaibar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kharibat Khaibar. Kharibat Khaibar. Maknanya apa? Allahu Akbar. Hancur Khaibar. Kharib
Khaybar, Khaybar dengan mana hancur Khaybar. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan takbir dan doa kehancuran, maka Yahudi yang berada di dalam kota tersebut menggeletar dan mencampakkan senjata mereka lalu menyerah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan sebab perjuangan inilah yang diteruskan oleh para sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain, kita pada hari ini mendapat nikmat iman dan Islam. Takbir. Allahu akbar. Kunna naimin istaiqadha al-arab istaiqadha al-muslimun sanuhaddid al-alam bi'iznillah bilafaz Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. سوف ينتشر نور الله في الأرض يهابنا يخافنا أعداء الله. ليه؟ لأننا آمنا بالله حق الإيمان، لذلك صاروا يخافون منا. أما إذا نمنا سوف يكون العز لهم والنصر لهم الكفار أعداء الله. أما إذا استيقظنا سنفتح الدنيا بأسرها كما دخل الإسلام إليكم عن طريق التجار، عرفوا دين الله فنشروا في الأرض. Okay, yang akhir sekali Syekh menyeru kepada kita, insya-Allah kita orang muda kita akan berjuang berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan untuk kita meluaskan ya, kita menyampaikan kalimah Allahu Akbar sejauh yang mungkin. Kita umat Islam pada hari ini wajib sedar, kita wajib bersama-sama dengan umat Islam yang bangkit dengan kalimah ini. Dan sebagaimana kita maklumi Syekh daripada Syria, kita semua tahu umat Islam di Syria pada hari ini dizalimi, dibunuh, ditindas, dan kita wajib peka, wajib mengerti, wajib faham isu yang berlaku di Syria. Boleh ke tak boleh? Setuju ke tak setuju? Setuju. Syekh kata dengan sebab kegagalan kita pada hari ini. Dan sebab apa kita gagal? Kita banyak tidur. Syekh buat bentuk orang tidur tadi. Dan sebab kita banyak tidur, maka yang percayalah golongan-golongan yang kufar, mereka mendapat kejayaan dengan sebab mereka bekerja keras. Kita mengalami kerugian dengan sebab kita tidur setidur-tidurnya. Okey, untuk akhirnya tuan-tuan, kita akan minta Syekh menunjukkan kepada sesiapa saja di hadapan ini, siapa yang berkuat. Bila Syekh tunjuk, dia berdiri, kita akan sampaikan hadiah kepada dia. Boleh ke tak boleh? Boleh. Okey, sekarang korang berdoa lah dengan doa kudus dan sebagainya. Sebagai hajat dan rakaat, alilah tahu rezeki korang kan? InsyaAllah, amin. Boleh tafadat ala syahina, abu syekh ila ayy syaksin lid, hatta yafus ala jaizatin. الذي أو الجائزة التي أمامنا الآن وليتفضل إلى الشيخ. أخشى أن يكون حضوركم من أجل الهدية. شيخ قلت aku takut kurang datang pasal nak dapat hadiah. قولوا مع الله حتى أنصركم الله. أما الهدية فهي رمز قم أنت يا أيها الرجل الشاب مدار أنت هذا الأخ أيوة هذا شيخ kata kita wajib mengikhlaskan hati kita datang kepada Allah. Betul ke tak betul? Betul. Okey, di hadapan kita video syiar sekarang ni. Takbir! Allahu Akbar. Saya kata hadiah ini untuk kita berjihad jalan Allah. Takbir! Allahu Akbar. Akhir. Betul kena rejal. Syababi rejal. Saya kata tadi perempuan dia. Anis Aba'in fil ghabar. والمؤمنات Syekh kata perempuan ni boleh berjuang di sabilillah.
انت اوكي طيب اوكي adik yang kecil baju pink silakan tak apa kita bawa okey adik duduk diam kat situ duduk kita adik duduk diam kat situ okey biarkan handphone ni berjalan ke belakang okay. Adik duduk diam bawa handphone ke belakang adik baju pink okey pas semua ni pas lagi kan pas semua pas